Salam sejahtera. <coughs> Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ajma'in. Rabbi sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Uh, yang saya muliakan uh, puan pengacara majlis. Uh, <coughs> barisan uh, jawatan kuasa yang menganjur dan mengelola program pada pagi ini. Seterusnya tuan-tuan puan-puan anak-anak yang dirahmati Allah sekalian. Terlebih dahulu izinkan saya untuk memanjatkan kesyukuran yang tidak terhingga kehadrat Allah Azza wa Jalla yang kerana dengan limpah kurnia kekuatan serta inayah yang dianugerahkannya maka kita dapat sama-sama berada dalam majlis ilmu pada hari yang berbahagia ini <tuh> um saya diamanahkan uh, kalau ikut surat yang diutuskan kepada saya untuk bercakap tentang bahasa dan kepimpinan tetapi oleh kerana saya orang komunikasi bukan ahli bahasa maka saya kira ada bagusnya kalau kita melihat pada skop yang lebih luas ya iaitu melihat kepada persoalan komunikasi dan kepimpinan kerana di dalam komunikasi itu terdapatnya bahasa ya, sebab bahasa itu sebagai alat untuk manusia berkomunikasi tanpa bahasa sukar untuk manusia berkomunikasi Apabila kita bercakap soal komunikasi, perlu kita faham apa yang kita lakukan sebenarnya. Kerana sudah menjadi spesifikasi manusia. Apabila uh, kita jadi manusia, maka manusia itu sentiasa memerlukan manusia lain. Ini sudah merupakan spesifikasi manusia. Tidak ada manusia yang boleh hidup sendirian. Mustahil. Sehebat mana pun manusia itu, dia sentiasa memerlukan manusia lain. Seorang pensyarah umpamanya, sehebat mana pun dia, dia perlukan mahasiswa dan mahasiswi atau pelajar untuk mendengar syarahannya. Seorang guru umpamanya. Tidak mungkin jadi guru kalau tidak ada murid. Seorang raja tidak boleh menjadi raja tanpa rakyat. Sebab itu saya katakan bahawa manusia sentiasa memerlukan manusia lain. Saya masih ingat masa di sekolah rendah dulu kami diminta membaca buku Robinson Crusoe saya masih ingat buku itu sekarang apabila saya tanya pelajar saya di universiti tentang kisah Robinson Crusoe tak ada siapa pun yang tahu kerana mereka tidak membaca Robinson Crusoe Ya Robinson Crusoe menceritakan tentang buku itu menceritakan tentang Robinson Crusoe, seorang pelayar yang terdampar di sebuah pulau apabila kapalnya pecah dipukul ombak. Dan dia terdampar itu dengan anjingnya sahaja, tanpa ada manusia lain. Dan buku itu menceritakan betapa Robinson Crusoe ini mendambakan untuk berjumpa dengan orang lain supaya dia dapat berbicara, berbual, berkomunikasi, berkata-kata dengan orang lain. Kerana ini sudah merupakan lumrah manusia. Ya? Masih saya menentuk di Amerika dulu, saya berkesempatan melawat ke rumah seorang profesor saya di Amerika ini, terutamanya saya di Illinois, itu di kawasan prairie, kawasan pertanian. Jadi agak aneh. Karena profesor ini uh, sepenuh masa petani. Jadi profesor sambilan. Full time farmer. Di Amerika ni bila kita sebut farmer ni dia punya kawasan ladang itu sawjana mata memandang. Tidak nampak sempadan tanah dia tu. Dan saya pergi ke ladang dia. Kalau dalam bahasa Inggeris itu dia sebut ranch. Ya. Dan saya lihat ladang gandumnya begitu luas. Sajana mata memandang. Ya. tembakau, ya, jagung, ya, kacang soya ada sedikit. Dan kacang soya ini orang Amerika tak makan. Dia tanam untuk diberi dijadikan makanan untuk binatang ternakan. Itu sebab dia hairan apabila kawan-kawan saya budak-budak Malaysia yang Jawa ni beli kacang soya untuk buat tempe. jadi dia hairan dia kata macam mana you boleh makan makanan kuda. saya kata sebab you belum cuba lagi kalau you cuba tentu jatuh cinta dengan tempe. Jadi nampak hebat profesor ini. Tetapi dia memerlukan orang lain untuk meneruskan hidupnya. Ladang yang begitu luas, dia gunakan kapal terbang sebenarnya untuk tabur baja. Apabila kapal terbang itu rosak, dia memerlukan orang lain, mekanik. Untuk datang memperbaiki kapal terbangnya. Hasil tuayan yang begitu banyak, dia memerlukan orang lain untuk datang membeli, pengguna. Kerana dia tak mungkin boleh makan habis apa yang dia hasilkan di ladang itu. Jadi, apabila manusia ini perlukan manusia lain, dan apabila ada manusia lain, ya, interaksi antara manusia dengan manusia lain itulah yang dikatakan komunikasi. Dan komunikasi itu tidak mungkin boleh berlaku tanpa bahasa, walaupun bahasa badan. Jadi, ya. Jadi apabila ada tuntutan untuk kita berinteraksi, berkomunikasi dengan orang lain itu, maka apa yang sebenarnya kita lakukan, kalau bagi orang Islam, ialah kita meneruskan fungsi kenabian. Kita menjalankan apa yang telah diutuskan kepada Nabi. Sebab itu, komunikasi itu mustahak untuk kita fahami ya ataupun secara lebih uh, tepat lagi yang kita lakukan itu adalah untuk menunaikan keperluan hablum minannas hubungan antara manusia dengan manusia sebab sebagai manusia kita perlu berhubung dengan manusia lain selain daripada kita berhubung dengan yang Maha Pencipta hablum minallah jadi komunikasi ini apa Perkataan ini belum wujud sebelum tahun 80, 1980. Sebelum 1980 perkataan komunikasi tidak ada di Malaysia. Ya, belum wujud. Kalau dalam bahasa Inggerisnya communication, dalam bahasa Melayu sebelum tahun 80 itu digunakan perkataan perhubungan. Itulah perkataan yang digunakan pada waktu itu. Bila disebut communication dalam bahasa Melayunya dikatakan perhubungan. Jabatan saya di UPM pada waktu itu kalau dalam bahasa Inggeris disebut Department of Development Communication. Dalam bahasa Melayunya Jabatan Perhubungan Pembangunan. perkataan komunikasi belum dibuat. Dewan bahasa belum buat. belum tercipta istilah itu. Anjakan paradigma berlaku pada tahun 1980 apabila kembalinya dua orang anak Malaysia dengan ijazah PhD dari Wisconsin Madison University. Yang seorang bernama Said Arabi Aidit yang terima kasih. Terkejut saya. Yang seorang lagi bernama Muhammad Yusuf Husin. Apabila mereka kembali dengan PhD, mereka mengatakan bahawa perkataan perhubungan itu tidak tepat. Ini apabila orang ada PhD bercakap, maka masyarakat terima. Ya? Jadi masyarakat bersetuju, baik kita tak usah guna perkataan perhubungan, tapi kita nak guna perkataan apa? Maka kedua-duanya mengatakan bahawa kami pun tak pasti. Yang kami pasti perhubungan itu tak tepat kerana dia lebih kepada fizikal communication ni lebih daripada fizikal. Jadi bagaimana? Maka kedua-duanya mengatakan bahawa kita rujuk ke DBP. DBP pada waktu itu bersama MABIM Majlis Bahasa Brunei Indonesia Malaysia sedang memelayukan istilah mana yang boleh dimelayukan. Saya sebut memelayukan ya sebab tak semua istilah boleh dimelayukan. Ada istilah yang perlu dikekalkan disebut pun dalam sebutan asalnya umpamanya Grand Prix. Ini kan kita ada litar dekat sini. Itu Grand Prix. Grand Prix itu mesti disebut pun Grand Prix. Eh, walaupun saya dengar ada pembaca berita sebut Grand Prix, itu tak betul. Eh, Grand Prix disebut Grand Prix juga. Sekarang ni tengah berlaku, ya, tengah berlangsung. Letu Dia langkawi Dia letu Sebutannya, sebab itu bukan bahasa Inggeris Ada orang sebut letu, Letua Letua di langkawi Bukan tua itu, itu bukan bahasa Inggeris Letu, letu di langkawi Ya ini ada istilah yang kena sebut begitu. Ada istilah yang boleh dipinjam. Dan di Melayu kan? Ada istilah yang tak payah pinjam. Pasal kita dah ada istilahnya dalam bahasa Melayu. Mengada-ngada pasal apa? Maaf cakaplah. Macam bajet. Mana ada tu bajet tu? Dalam bahasa Melayu kan sudah ada Belanjawan Bahasa Melayu ini sudah kukuh ya. Banyak istilah Sudah pun wujud Cuma kita tak tahu Ataupun kadang-kadang kerana mengada adengnya kita ya. Tak pasal-pasal Pergi ambil budget BUDGET Dan di Melayu kan jadi BUDGET B -A -J -E -T. Saya tak pasti hukum apa yang kita ikut, karena kalau ikut hukum bahasa, kalau sudah ada tidak perlu pinjam. Ya kalau sudah ada pinjam apa? Pinjam kalau belum ada, communication belum ada, ya. maka mengikut peraturan pada waktu itu boleh di melayukan. Jadi jadilah perkataan komunikasi. Sekada ubah sahaja bentuk dan sebutan, belum pasti orang faham. Maka ditanya lagi, baik perhubungan jangan digunakan, dimelayukanlah perkataan communication itu menjadi komunikasi. Tapi apa maksudnya itu? Jadi kedua-dua pakar tadi kata, ya, yang ini kita kena tanya orang putih. Sebab kita ambil daripada communication. Dirujuklah kepada buku-buku dan juga pakar sarjana Inggeris, ya. Apa dia communication? Maka kata orang Inggeris, nah, communication ini pun istilah asalnya itu dari Greek, commune atau communicate. jadi kalau nak faham, tanyalah orang Greek. kita pun tanyalah orang Greek. Apa maknanya komun atau communicate? Orang Greek kata, tanyalah orang Greek di Eropah. Ya awak tanya orang Greek di Perak, mana tahu. <laughs> dalam bahasa Greek di Eropah, dalam bahasa Latin, ya yeah, komun atau communicate itu artinya sama. Sama Sama Common eh? Sama ya? Jadi maknanya apabila kita bercakap soal komunikasi Kita sebenarnya bercakap soal usaha untuk mewujudkan kesamaan ini Sama apa? Dalam konteks interaksi manusia dengan manusia tadi Sama makna Sama makna Dalam bahasa Inggeris dia kata common meaning Sama makna sama makna antara orang yang bercakap dengan orang yang menjadi sasaran ataupun yang menerima mesej itu. Kalau yang kita hasratkan lain kemudian kita ungkapkan menggunakan bahasa kita itu ya, kemudian difahami lain oleh orang yang mendengar, maka tidak wujud kesamaan makna. Dalam komunikasi ini bukan berkomunikasi. Yang wujud adalah miscommunication. Eh? Ini yang banyak berlaku. Cikgu cakap lain, anak murid faham lain. Ya. Eh? Cikgu dengan anak murid ni bang kali tak tak susah sangat ya sebab memang cikgu ni dilatih untuk mengajar. Di universiti lagi tu. Pensyarah cakap lain, mahasiswa faham lain. Kenapa? cabaran paling besar adalah apabila wujudnya jurang generasi. Apa saja jurang sebenarnya menjadi isu, menjadi cabaran. Kadang-kadang jurang bangsa. Kadang-kadang jurang jantina. Jantina pun sebab tu suami cakap lain, isteri faham lain. Ya. Dalam bahasa Inggeris ada satu buku ya, dia kata men are from Mars, women are from Venus. Ya dua makhluk asing hmm, diletakkan di bawah satu bumbung. Ah ini ada miscommunication. Communication breakdown. Kerosakan komunikasi. Pemimpin cakap lain, pengikut faham lain. Pengikut faham, pengikut cakap lain, pemimpin faham lain. Mengerti? Pengikut kata kami sibuk, banjir nak datang hujung tahun musim tengkuju pemimpin takrif dia kata ya rakyat seronok nak keluar mengundi maka dibubarkan parlimen ya ini communication background kerosakan komunikasi berlaku di mana-mana ya apatah lagi sekarang ini zaman anak-anak kita ini berkomunikasi menggunakan gadget Zaman gadget bahasa pun sudah jadi bahasa gadget. Ya. Saya generasi sebelum gadget. Zaman saya belajar dulu memang jangankan handphone. Ya. Komputer pun tak ada. Tahun 83 saya ingat, tahun 83 saya masuk UPM tahun 80. Tahun 83 itu dua unit komputer yang pertama sampai ke UPM yang satunya sebesar meja. Eh, dua unit baru sampai. Dan kita sign up ya, eh, giliran untuk menggunakan komputer tu. Selalu saya dapat pukul 3 pagi. Waktu orang tak ada. Eh. Kemudian apabila saya pergi ke Amerika, eh, kali pertama diperkenalkan internet. Apabila nak gunakan, kita kena dial telefon dulu. Disebut modem. Tak terbayang komputer akan jadi sebesar ini. Jadi apabila ya, semakin kecil semakin kecil, ya, orang panggil smartphone. Ya, phone yang smart tapi pengguna kadang-kadang tak buat apa smart. Ya. Namanya pesanan ringkas tetapi kita ini daripada generasi yang tidak ringkas. Ya, apabila saya berkomunikasi dengan anak saya, saya pun taip penuh. Ya. Anak saya yang bungsu umur 20, 23 saya type, saya kata Papa akan datang ambil jam dua setengah petang. Itu generasi kita punya mesej. Anak saya jawab balik, K saja. O-nya sudah hilang. K. Ini jurang generasi ini. Ya. itu belum lagi banyak perkataan-perkataan yang ditaip yang saya tak tahu dan kita berkomunikasi ya. sebab itu dikatakan bahawa nah dalam konteks pemimpin tidak kiralah pemimpin apa sekalipun sama ada pemimpin negara, pemimpin organisasi, pemimpin institusi hatta pemimpin keluarga sekalipun memang tidak boleh lari daripada keperluan untuk berkomunikasi dan keperluan berkomunikasi ini merujuk kepada keperluan untuk mewujudkan kesamaan makna tadi. Susah kena wujudkan kesamaan makna? Tidak susah tetapi mencabar. Apatah lagi kalau kita tidak menguasai sesuatu bahasa. Ada kalanya kalau bahasanya betul orang faham. Ada kalanya bahasanya betul orang masih belum faham. Kerana setengah perkataan itu interpretasinya pelbagai. Saya bagi contohlah. Perkataan cantik. Apa maksud cantik? Perempuan cantik umpamanya. Kalau kita kata, oh perempuan itu cantik. Macam mana kita memberikan interpretasi cantik? Cantik ini di, diberi takrifan pelbagai mengikut konteks orang yang bercakap dan orang yang mendengar. Ya. Kalau kita kata orang yang cantik itu lehernya jenjang, perempuan yang cantik itu lehernya jenjang. Leher jenjang itu macam mana? Lehernya um, biasa saja lah, dalam 5-6 inci. Hmm. ya? Kalau tuan-tuan pergi ke Thailand, pergi ke Chiang Mai, Chiang Rai, ada satu tribe itu orang Mon. Orang Mon itu kalau macam kita ni, leher kita semua tak cantik. Pasal dia anggap pendek. Sebab itu bangsa itu, eh, etnik itu, anak perempuan daripada kecil lagi, diletakkan gelang-gelang tembaga, supaya lehernya panjang. Kalau leher macam kita, tak cantik. Dia mesti panjang. Itu sebabnya orang Mon itu... Eh, dia punya uh, leher itu ditaruh gelang supaya panjang. Lagi panjang, lagi cantik. Dan nah, saya kata kalau gitu zirafah lah paling cantik bagi kamu. Ya. Itu kan takrif cantik itu kan berbeza. Ya. Sekejap. Berapa lama sekejap? Sekejap berapa lama nak? Kalau kata tunggu sekejap berapa lama? Sekejap saja, sekejap. Berapa minit? Lima minit. Okey, anak yang di depan ni kata lima minit. Ya. Okay. Berapa minit sekejap? Ataupun berapa lama sekejap? Tengok konteks. Sebab komunikasi tidak boleh lari daripada konteks. Ada orang kata lima minit sekejap. Eh? Kita pergi ke bank dia kata okey duduk sekejap ya nanti kita panggil nombor. Nah barangkali setengah jam. Pergi ke hospital nak jumpa doktor ambil nombor nah dia kata encik duduk sekejap ya nanti doktor datang kita panggil. Barangkali satu jam. Eh? Pergi ke JPJ dia kata tunggu sekejap ya eh? nanti kita test punya kereta tunggu separuh hari. Nah. Eh? Tuan-tuan pergi ke pejabat tanah, beli tanah nak tukar nama pada grant. dia kata okey, submit semua dokumen, ya, cik tunggulah. Dia kata berapa lama? Tak lama, sekejap saja. Mungkin tiga tahun. Jadi sekejap itu diberi tarif yang berbeza-beza mengikut konteks dan siapa komunikatornya, siapa yang berkomunikasi. Dan sama juga komunikasi itu diguna pakai dalam banyak aktiviti manusia termasuklah dalam pengajaran dan pembelajaran. Itu tidak boleh lari. Kerana apabila kita mengajar, kita bercakap, kita berkomunikasi. Dan saya katakan tadi cabaran paling hebat apabila wujud jurang-jurang. Eh? Jurang generasi, jurang bahasa, jurang budaya. Eh? Di UPM sekarang ini kita ada 25 ribu pelajar UPM ya 25 ribu pelajar, 15 ribu undergraduate ijazah asas, 10 ribu lagi itu uh, uh, master dan PhD ijazah lanjutan. Daripada 25 ribu, 4 ribu pelajar antarabangsa. Ya, 4 ribu pelajar antarabangsa. Ya, sekarang ni paling ramai, paling besar kumpulannya daripada China, negara China. Ya. Sebelum ni yang paling ramai daripada Arab mereka datang dengan budaya mereka sangat berbeza ya sangat berbeza ya masa saya dijemput ke Saudi ini 2017 sebelum Covid dulu 2017 Kementerian Pendidikan Saudi jemput saya pergi ke sana dan dibawalah ke beberapa universiti di sana termasuklah Ummul Qura Uh, tabuk University dan sebagainya Dia ajak salah seorang pegawai tinggi uh, kementerian ni Dia ajak pergi ke rumah dia Dia kata dia nak bagi makan So kita pun pergilah Lima orang kami Pergi tengok nasi Arab Satu dulang besar Kibas Kibas tau kibas Kibas ni macam kambing bibiri Kibas seko digolek dia letak tengah-tengah talam itu. Pukul 12 tengah malam. So saya bisik dengan kawan saya. Badan kibas ni saja sama besar dengan badan kita. Macam mana kita lima, lima, orang nak habiskan ni? Kami pun mulalah makan. Makan, makan. Takat yang boleh makan. Dah pukul 12 tengah malam. Mana ada orang makan nasi Arab tengah malam ni? Eh? Ya? Bukan sahur. Kita makan, makan, makan setakat boleh. Lepas tu tak boleh lah. Minta maaf banyak-banyak lah kepada dia. Lebih kurang pukul satu lebih kita balik. Rupanya orang Arab, budaya dia, apabila dia jamu kita makan, jangan sesekali kita makan habis. Kalau kita bertandang ke rumah dia, dia bagi makan, kita makan tak habis. Sebagai tuan rumah dia akan rasa bangga. Tengok aku bagi tetamu sampai tak larat makan. Kalau kita makan cukup-cukup, habis. Ya, itu maknanya tuan rumah yang kedekut. Ha, nampak? Ada jurang budaya. Kalau kita kan, kita belasah sampai habis. Nanti membazir. Rupanya apabila kita balik, barulah yang kita tak habis itu, keluarga dia akan datang makan. Tak berlaku soal pembaziran. Akan dihabiskan oleh keluarga dia. nampak. Jadi ada jurang budaya di situ. Sebab itu kami awal-awal kita terima pelajar luar negara dulu. Kita hadapi masalah kerana eh, budaya yang berbeza. Kita cakap lain, dia, dia faham lain. Ya. Eh? Pelajar Malaysia mudah apabila dia datang nak ambil kelas saya, saya kata dia tak boleh ambil. Dia tanya kenapa saya tak boleh ambil sebab dah penuh. Oh, okey dia kata terima kasih banyak sebab dah penuh dia pun balik. Itu pelajar Malaysia Pelajar Arab bila dia datang tanya, dia nak ambil kelas saya. Saya kata you tak boleh ambil. Dia tanya kenapa dia tak tak boleh ambil. Saya kata sebab ini tak ada dalam syllabus. Dia tanya pula kenapa tak ada dalam syllabus? Ya. Saya kata tak ada dalam syllabus sebab kita tak masukkan dalam syllabus. Dia tanya kenapa tak masukkan dalam syllabus? Ya. Dalam hati saya kata Arab ni kan aku naik atas meja baru tahu. Sebab budaya dia tidak mudah menerima perkataan tidak. Ya. Jadi kadang-kadang ini menimbulkan konflik kan? Sukar untuk kita mewujudkan kesamaan tadi. Sama lah isteri dengan suami. Ya. Ada satu cerita ni. Pagi-pagi suami isteri ni Isteri selalulah dia hantar suami sampai ke pintu rumah sebelum suami itu pergi kerja. Ha, kan? Eh? Dia nak ucapkan nah, bawa kereta baik-baik ya bang. Eh? Nanti habis kerja balik eh, jangan merayau. Eh? Tiap, tiap pagi macam itu. Dan tiap, tiap pagi juga dia tengok neighbor dia, jiran dia, hantar juga eh, suami nak pergi kerja ke pintu tu Dan dia tengok je. Eh? Tapi lebih lagi pasangan suami isteri itu. Sebab setiap kali nak pergi kerja, suami dia mesti kucuk dahi isteri. Jadi dia pun geram. Eh? Satu pagi itu dia tanya suami dia. Dia kata, abang cuba tengok. Suami dia pun tengok. Oh, Dia orang buat macam itu Jadi dia pun tanya suami dia. Abang tak teringin ke nak kucuk? Eh? Suami dia kata kau gila ke apa? Aku kena pun tidak dia orang. Nampak? Tafsiran sudah berbeza. Yang dimaksudkan itu lain. Yang ditafsirkan itu lain. Jadi sukar saya katakan untuk mengujudkan kesamaan makna tadi. Nah, sedikit kalau kita bercakap tentang komunikasi Islam. Sebab saya yakin walaupun ini komunikasi Islam ini tetapi dia sesuai untuk semua semua orang. Ya. Paksi komunikasi Islam itu mudah. Kalau orang tanya komunikasi Islam itu apa? Amar ma'ruf nahil mungkar. Apa dia itu? Amar ma'ruf nahil mungkar. Menyeru kepada kebaikan. Ini semua orang kena sepatutnya buat menyeru kepada kebaikan dan pada waktu yang sama mencegah kemungkaran. Kita mengajar, sebenarnya kita menyeru kepada kebaikan. Kita juga mencegah kemungkaran. Sebab kita nak orang jadi baik. Kita nak anak-anak kita ini jadi baik. Anak-anak didik kita jadi baik. Kita nak mereka membuat kebaikan di atas muka bumi. Dan pada waktu yang sama mencegah kemungkaran. Dan inilah tanggungjawab mana-mana pemimpin pun. Dan yang ini yang kita nak kena komunikasikan. Yang ini yang kita nak kena cari bahasa yang dapat membawa mesej ini. Nampak mudah saja. Menyeru kepada kebaikan pada waktu, pada waktu yang sama mencegah kemungkaran. Jadi dalam memimpin sudah pasti wajib berkomunikasi. Tuan-tuan pernah baca saya yakin. Sama ada sejarah ataupun dokumen ya yeah. bahawa kelompok manusia di atas muka bumi ini dalam tamadun manusia pernah dipimpin oleh pemimpin yang buta. Kita pernah dipimpin oleh pemimpin yang buta. Kelompok manusia pernah dipimpin oleh pemimpin yang buta. Kalau tuan-tuan baca perang antara Horatio Nelson dengan Napoleon Bonaparte. Orang kita kadang-kadang sebut Napoleon Bonaparte. Nah ikut sukalah lidah masing-masing. Tapi kalau ditanya kepada orang Perancis, dia kata Napoleon Bonaparte. Ya. Horatio Nelson, Inggris. Lawan Perancis, Napoleon Bonaparte. Nah, kita berpandai saja sebut nama orang. Dulu saya ingat lagi, saya sebut Alfonso di Albuquerque. Cikgu sejarah masa itu kata tak betul yang kau sebut. Ya. Alfonso di Albuquerque. Saya pun ubah balik. Alfonso di Albuquerque. Bila saya pergi ke Lisboa, Lisbon, ada satu jalan itu di tepi Tagus River, Sungai Tagus. Ditulis itu. Nama jalan tu. Albuquerque. So saya pun sebutlah yang macam cikgu sejarah saya sebut. Albuquerque orang Portugal tu betul kan? Dia kata no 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 no. Ya. Yeah. Albukaki. Oh, pula. Yeah. Nasib baik saya tak jumpa dah cikgu sejarah situ. <laughs> Jadi berbalik kepada Trafalgar War tadi The Battle of Trafalgar. Ya. Yeah. Uh, Perang Trafalgar antara Hor Horatio Nelson dengan Alfonso tadi. Ah uh, dengan dengan Bonaparte tadi. Horatio Nelson itu ditembak. Kena mata dia, butuh buta. Ya. Tetapi masih lagi boleh terus memimpin armadanya. Dan akhirnya armadanya itu berjaya. Jadi kelompok manusia itu pernah dipimpin oleh pemimpin yang buta. Dan dalam banyak sejarah kelompok manusia dipimpin oleh pemimpin yang kudung yang cacat anggotanya. Konoglu umpamanya. Seorang pemimpin eh, Panglima Perang Turki. Eh, Dia tetap tangannya dalam perang. Putus. Tetapi masih terus memimpin angkatan perangnya. Dan berjaya. Tetapi dalam sejarah sampai sekarang, daripada dahulu, kita belum pernah baca hikayat Raja Bisu. Pernah jumpa hikayat Raja Bisu? Pernahkah manusia dipimpin oleh pemimpin yang Bisu? Saya belum pernah jumpa. Kenapa? Kerana seorang pemimpin itu hendaklah boleh berkomunikasi. Hendaklah boleh berkata-kata. Kalau tidak, dia tidak boleh menyatakan ideologi kepemimpinannya. Jadi dalam memimpin, sudah pasti wajib berkomunikasi. Sebab itu orang selalu kaitkan kebolehan bercakap, kebolehan berkata-kata dengan keberkesanan kepemimpinan. Dengan kata lain, orang selalu cari pemimpin yang boleh berucap. Walaupun berucap itu bukan prasyarat untuk memimpin, menjadi pemimpin yang baik, ya tetapi biasanya orang kaitkan. Bila disebut seorang pemimpin, orang akan tengok dia punya kebolehan untuk berpidato khususnya. Yeah. Kalau di Amerika dulu, Obama. Itu antara orang yang naik kerana kebolehan dia untuk bercakap dengan baik. Yeah. Abraham Lincoln. Yeah. Itu antara orang yang berucap dengan baik. Kennedy. Yeah. Lincoln kena tembak. Mati. Kennedy kena tembak, bersepai otak dia. Yeah. Semasa melawat Texas. Ucapan-ucapannya begitu bagus, terutamanya ucapan untuk menarik keluar tentera Amerika daripada campur tangan di Vietnam. Dia ditembak supaya Pemimpin-pemimpin kulit hitam seperti Martin Luther King. Salah satu ucapannya, I have a dream, diangkat menjadi ucapan yang terbaik, antara ucapan yang terbaik di dunia. Ya. Yeah. Lepas berucap, I have been to the mountain top, dia balik berdiri di lobby, di balcony hotel. Dia ditembak, mati. Abdul Malik Syabas ataupun Malcolm X. Ucapan dia bergapi-gapi. Dia juga ditembak, mati. Yang saya bagi contoh tadi, pemimpinnya ditembak, mati lah. Tak semua orang yang pandai bercakap tu ditembak mati. Tak, jangan bimbang. Ha, jadi nanti ada pula yang kata, lepas ni malas lah nak berkomunikasi. Asyik kena tembak saja. Yeah. Gandhi ditembak. Gandhi juga seorang pengucap yang baik. Gandhi ni, ramai orang salah faham. Ingat dia ni orang tua. Bawa tongkat. Yeah, baju pun tak pakai selempang. Sebenarnya Gandhi adalah lawyer Peguam eh? Peguam tu Ada orang kata orang tua pakcik eh? Jadi kalau kita lihat nah, Kalau kita baca dalam sejarah Memang seorang pemimpin itu sudah pasti wajib berkomunikasi Dan komunikasi berkesan menjadikan kepimpinannya berkesan kalau dia boleh menyatakan hasrat perjuangan Menyatakan ideologinya Berkongsi matlamatnya Ini yang cikgu-cikgu patut buat sebenarnya Saya secara psikologinya Pemikiran psikologi Dicanai oleh guru-guru Saya masih ingat sampai sekarang guru matematik Semasa saya tingkatan 3 Bila buat matematik susah saya cakap kepada dia, susahlah cikgu Mr. Goh, saya ingat lagi nama dia Goh Eugene dia panggil saya dan dia tanya saya soalan yang saya ingat sampai sekarang dia kata mana lebih susah buat matematik ni ke buat Apollo pergi ke bulan Saya ingat semasa sekarang soalan tu dia tanya saya. Saya kata tentulah buat apa luar. Dia kata dah tu. Orang boleh buat. Awak buat macam-macam pun tak boleh. Ya. Eh? Ini cara dia berkomunikasi. Yang saya ingat semasa sekarang, artinya jangan jadikan kesukaran itu sebagai alasan. Tak ada benda yang susah bagi dia. Kalau orang boleh buat, kita mesti boleh buat. Eh, itu yang yang membentuk psikologi kita. Tidak mudah give up, tidak mudah menyerah kalah. Ya. Eh, dan dalam konteks kita di Malaysia ini komunikasi berkesan meliputi amalan adab yang unggul. Orang Malaysia ini tak boleh pisah daripada adab. Ya. Eh, kerana ramai orang tak ada adab. Tak beradab. Ya. Eh, Adab ini kata akar untuk tamadun. Tamadun tak mungkin dapat dibentuk tanpa adab. Mesti ada adab. Dan untuk pemimpin, termasuk untuk guru, antara adab yang paling mustahak adalah adab mengkritik. Bila kita jadi pemimpin, kita banyak nak mengkritik ya. Yeah. Di Malaysia ni bila sebut kritik saja orang akan kata negatif. Orang kaitkan kritik itu dengan negatif. Kalau dia sebut oh dia ini seorang pengkritik, ah negatif tu. Kalau zaman sebelum ISA di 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 uh, gubal ini, uh, maaf saya di gubah ni, ya. Yeah, bila sebut pengkritik saja orang oh, terbayang ah tak lamalah tu ISA. Duduk kemunting. Ya. Yeah. Sebab kita tidak mengkritik, yang kita buat itu adalah mengutuk. Beza sangat besar antara kritik dengan mengutuk. Yeah. Dan kita takut, kita khawatir kepada kritik. Kita akan kata, ah, ini kritik datanglah kritik. Sebab kebanyakan kita kritik itu tidak membina. Kritik yang meruntuhkan. Kritik yang merosakkan sepatutnya kritik itu nak mengkritik mesti adil. Sayyidina Omar semasa jadi khalifah satu ketika itu dia panggil kawan dia, jumpa dengan kawan dia, panggil kawan dia, eh? kawan dia pun datang, ya Amirul Mukminin kenapa tuan memanggil saya? Maka kata Sayyidina Umar, dia kata, kamu sebagai sahabat aku, sudah lama tidak memberikan aku hadiah. Terkejutlah kawan dia itu. Ah, sudah lah, dia kata, minta hadiah pula lah. Rasuah kawan ni. Eh? Jadi sahabat ditanya kepada dia, Ya Amirul Mukminin, hadiah apa yang Tuhan maksudkan? Nak hadiah apa? Unta? Keldai? Tamar? Dia kata kamu sudah lama tidak mengkritik aku. Jadi aku tak tahu pemerintahan aku ini betul ataupun tidak. Maka berikanlah hak aku itu. Berikanlah hadiah aku itu. Itu kritik. Tapi ingat kalau kita nak mengkritik. Nah kritik ya, cara yang betul. Saya tunjukkan di sini sebab saya nak laju Nak, nak kena habis dah kan. Saya boleh cakap benda ni 3 jam. Hmm. Tapi saya kena berhenti pukul 11:30 kan? Betul tak? Kau tak payah berhenti. Kau... Okey, saya lajukan ya. Ha. ini tak apa. Ah ha, ni. Buku ini menceritakan ataupun mengulas tentang adab mengkritik menurut As-Sunnah. Kalau nak mengkritik yang pertamanya lihat kepada kekuatan. Sebut kekuatan itu supaya dapat di reinforce, diperkuatkan, diamalkan terus. Kemudian barulah disebut kelemahan. Ya, dicari kelemahan itu disebut kelemahan. Sebut bukan tujuan untuk mengaibkan tetapi untuk memberi ruang supaya mencari cara untuk memperbaikinya. Barulah balance, barulah seimbang. Dengan ini barulah orang tak takut untuk dikritik. Orang tak takut untuk menerima kritikan. Yang jadi di Malaysia ni, asal nak kritik saja cari kelemahan. Kebaikan sebelum ni lupakan. Fokus kepada kelemahan tu saja. Ini tak betul, itu tak betul, tak betul. Pendek kata daripada pagi sampai ke tengah hari, tak betul saja. Ya. Yeah. Itu bukan cara mengkritik yang betul. Ya. Yes. Sangat merosakkan, tidak membina. Eh. Right. Sudah jam 11.35 dah. 5 minit terbabas. Eh. Yeah. Tuan-tuan dan perempuan nampaknya dah lapar. Di Malaysia ni isu utama ialah isu makan. Orang Malaysia ni suka makan. Sebab itu di Malaysia ni orang kita mati sebab makan. Di Afrika orang mati sebab tak makan. Kita ni terlebih makan. Sebab tu penyakit associate dengan terlebih makan. Ya. Yeah. Kalau tanya turis dia datang ke Malaysia, apa yang dia suka sangat di Malaysia ni? Makan. Sebab dia kata orang Malaysia ni banyak makanan. Memanglah kita Malaysia ni macam-macam makanan dah. Kita ada makanan Melayu, makanan Cina, makanan India. Yeah, makanan India pula ada makanan India Utara, India Selatan. Kan? Yeah. Ya. Yeah. Tak lama lepas itu masuk pula orang introduce makanan Thai ya, eh, segala macam tom yam, som tam, sebut apa saja. Orang Malaysia kita punya perut mudah. Antara bangsa dalam dunia ni yang paling mudah ubah perut adalah orang kita, orang Malaysia. We can easily change our gut, mudah ubah. Ya. Eh? Makanan siam masuk, kita try makanan siam. Lepas tu kita create pula, kita cipta pula campuran yang siam pun tak pernah buat kita buat tom yam macam-macam. Ha. Ya. Paling pelik saya jumpa tom yam tempe, mak ai. Itu gabungan antara Jawa dengan Siam. Saya tak tahu jadi apa. Ha. Eh? Itali perkenalkan pizza, kita pun buat pizza juga. Di Malaysia laku pizza. Ha. Pizza perasa macam-macam. Penjual sekali pizza durian. Ya Allah, macam mana rasa? Eh? Right. Lepas tu Korea pula masuk memperkenalkan dia punya bibimbap lah apa bala semua. Kita pun makan juga. Eh? Sebab tu dikata ibu kota. UNESCO itiraf kita ni sebagai ibu kota buku dunia. Sebelum pada tu kita buat dulu ibu kota makanan dunia. Segala macam boleh jumpa. Kan? Ha, sebab tu dalam apa-apa program pun agenda utama kalau tak ada makan, terus penilaian nanti tak bagus. Okey, untuk memberi laluan kepada makan, tuan-tuan dan puan-puan hadirin hadirat sekalian, saya mohon untuk berhenti di sini dulu. walaupun tak sempat kita habiskan perbincangan, saya yakin insya-Allah kalau dipanjangkan umur dalam kesempatan lain kita boleh berbicara lagi. Terima kasih di atas perhatian. Pohon maaf di atas keterlanjuran. Aku lu haza wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.